So, macam biasa, kita nak mula, nak find limit. So, soalannya adalah limit x approaches kepada positive infinity. Tapi kita, langkah pertama, kita uji dahulu, nak tengok di case yang mana. So, kita subkan value of x. So, value of x kita adalah positive infinity. Bila saya masukkan pada numerator, kita akan dapat alpha kuasa 2 tolak 6, dapat alpha, sorry, alpha pula infinity kuasa 2 tolak 6 dapat infinity. Dan pada denominator kita akan dapat infinity juga. Okay, so kita dah confirmkan bahawa dia adalah case infinite over infinite. So that's mean caranya adalah kita bahagikan setiap term pada function dengan kuasa tertinggi ya. Dengan kuasa tertinggi pada penyebut. So kita lihat penyebut kita. Kuasa tertinggi apa? Sempat sir. Kuasa apa? Empat. Kuasa empat. Set kuasa empat. Okay. So kita dapat tahu kuasa tertinggi pada denominator adalah set x kuasa empat. Okay. Dan yang mana set x kuasa empat ni bersamaan dengan apa? X kuasa dua. X kuasa dua. Okay. So x kuasa dua ni ada function dia. So untuk pada kawasan yang ataupun tempat yang ada set, kita gunakan bahagikan dengan kuasa tertingginya set x kuasa 4. Tapi pada tempat yang tiada set, kita bahagikan dengan x kuasa 2. Sebab set x kuasa 4 bersamaan dengan x kuasa 2 juga. Okay, okay. So kita salin semula. So limit x approaches to positive infinity. So pada numerator tiada set, bermaksud kita akan bahagikan dengan x kuasa 2. Okay. So kita akan bahagikan dengan x kuasa 2. Setiap term perlu dibahagikan dengan x kuasa 2 ya. Tolak 6 bahagi x kuasa 2. Tetapi pada denominator dia ada set. Set x kuasa 4 asalnya kan. So kita kena bahagikan dengan set x kuasa 4 lah. So besarkan rumah set. And then 3x kuasa 4 bahagikan dengan x kuasa 4. Tambah x per x kuasa 4. Okay. Ada orang dah belum masuk ke? Semua masuk ke? Okay. Okay. And then kita lihat yang mana kita boleh simplify kan? Yang ni kita boleh simplify kan? 6 per x kuasa 2 kita biarkan. X kuasa 4 kita boleh simplify kan? X bahagi 1. Bagi x kuasa 4 dapat x kuasa 3. Okay. So kita salin semula hasil yang kita dah simplify kan? So limit x approaches to positive infinity dapatlah 1 tolak 6 per x kuasa 2 bahagikan dengan punca kuasa 3 tambah 1 per x kuasa 3. 1 per x kuasa 3. Okay, kita lihat pada kita punya function, adakah kita boleh simplify lagi? Tak ada. Okay, kalau tak boleh bermaksud kita boleh terus masuk infinite. Infinite ke dalam kita punya function. So 1 6 bahagi infinite kuasa 2 kita akan dapat zero. Bahagikan dengan set 3 tambah 1 bahagi infinite kuasa 3. Zero. Dapat zero juga. So kita akan dapat 1 over set 3. Boleh kan? Tu jawapan last saja. Okay, jawapan last kita tak boleh tinggalkan dalam bentuk set. Nah, so macam mana kita nak hilangkan set pada denominator? Point. Ah? Dalam bentuk point saja. Dapatkan dengan dirinya sendiri. So kita akan dapat jawapan akhir dia set 3 per 3. So this is the final answer. Ingat, jawapan akhir dia tak boleh ada set kat bawah. So macam mana kita kan dah belajar awal-awal dulu macam nak hilangkan set, iaitu darab dirinya sendiri ataupun darab conjugate kan. So kalau tulis 3 kuasa negatif 1 per 2 sah? 3 kuasa negatif 1 per 2? Macam mana tu? 3 kuasa negatif 1 per 2. Oh, jarang buat gitu. Biasanya kalau ada set kat bawah, kita darabkan dengan dirinya sendiri man. Okey sah. Boleh? Boleh. Okey. So kalau boleh saya teruskan lagi.
So yang sebelah ni saya nak awak cuba sendiri boleh tak? Ni DIY. Boleh sir. Okay, cuba. So ni DIY. So kita teruskan lagi. Okay, so far kita dah belajar 5 bentuk case yang ada. Iaitu daripada yang awal lagi, kita masukkan X, dapat jawapan terus. Masukkan value of X dalam function kita, kita akan dapat case 0 over 0. Masukkan X dalam function limit kita, kita akan dapat number over 0, iaitu jawapannya infinity. And then masukkan X ke dalam kita punya function, kita akan dapat bentuk yang keempat, iaitu infinite over infinite, yang dapat infinite lah, satu bagi infinite lah. Macam-macam jenis tu, yang akan dapat jawapan kosong. And then yang kelima adalah yang tengah kita buat sekarang ni, iaitu infinite over infinite. Dengan caranya adalah bahagikan dengan kuasa tertinggi pada denominator. Okay, sekarang ni kita nak masuk kepada bentuk yang terakhir, iaitu infinite minus infinite yang Aiman tanya semalam. Okay, so macam mana tahu infinite minus infinite? So kita try masuk ke dalam function, lihat pada nombor 4 ni. So bila masukkan infinity ke dalam X, kita akan dapat infinite, betul? Betul. Betul. Lepas tu tolakkan dengan set infinite tambah 1, dapat infinite juga, betul? Betul. So sekarang ni kita dah dapat case infinite of minus infinite. So bila case infinite minus infinite, kenapa dia jadi special case? Macam saya explain semalam, kita tak tahu yang mana satu lebih besar, yang di hadapan ataupun yang di belakang. So kita tak confirm, sebab tu kita tak boleh selesaikan dia. So nak selesaikan case macam ni, so ada satu cara saja, iaitu langkah pertama, multiply with conjugate. Okay, tambah kat nota awak tu. Okay, multiply with conjugate. Okay. So, bermaksud sekarang ni kita akan darabkan conjugate kita punya function ni. So, saya salin dahulu. So, as limit x approaches to infinity. So, set x minus set x plus 1. Darabkan dengan dia punya conjugate, kita ubah saja simbol di tengah-tengah tu jadi set x tambah set x tambah 1 bahagikan dengan set x tambah set x tambah 1. Okey, boleh ikut tak sekat ni? Boleh. Okey. Okey, kalau boleh. So langkah seterusnya adalah kita darabkan numerator dengan numerator, denominator dengan denominator. Tapi perlu ingat yang di sebelah kiri ni dia ada per satu sebenarnya. So kalau saya expand ni yang bawah tu darabkan satu je lah. Okay, so saya salin semula. Limit x approaches to infinity. So yang berada di numerator akan dapat set x tolak set x tambah satu. Darabkan dengan set x tambah. Set x tambah 1, tutup kurungan. Bahagikan dengan yang kat bawah darabkan 1 akan dapat dirinya semula, iaitu set x tambah set x plus 1. Okay, so caranya adalah kita lihat yang kat bawah tu kita tak payah usik lah sebab dah darabkan 1. Yang kat atas tu kita boleh expand tak? Okay, kalau perasan. Boleh, sir. Ini A, ini B. Sama juga kat sini A, kat sini B. Dia benda yang sama. A adalah set x, B adalah set x tambah 1. So dia jadi A tolak B, A tambah B. So saya boleh apply A kuasa 2 tolak B kuasa 2 sama dengan A tambah B A tolak B. Okay, so pada numerator saya boleh apply benda tu. Okay, limit X approaches to infinity. So A tolak B dia akan jadi A kuasa 2 tolak B kuasa 2. So A kuasa 2 adalah set X kuasa 2 tolakkan dengan set x tambah 1 kuasa 2. Yang kat bawah tak berubah, so kita just salin semula. Set x tambah set x tambah 1. Okay, so apabila set kita square root, kita squaring kan, kita kuasa 2 kan, so dia akan hilang set, betul? Betul. Tinggal limit x approaches to infinity, tinggallah x tolak x tambah 1 bahagikan set x tambah set x tambah 1. Okay, so apa yang berlaku selepas tu? Saya boleh selesaikan pada atas numerator, betul? Betul. Okay, so saya salin lagi. Limit
x approaches to infinity. So kat atas tu akan x tolak x 0, tinggallah negative 1. Negative 1 over set x tambah set x plus 1. Okay, kita boleh buat apa-apa lagi tak? Tak. Okay, kalau tak boleh, bermaksud kita masukkan in infinity. Masukkan value of x. So negative 1, okay, set x akan dapat apa? Set infinity akan dapat infinity lah kan? Infinite. Tambah dengan set infinity tambah 1 akan dapat infinite juga, betul? So maksud kita akan dapat bahagi infinite. Infinite. So negative 1 bahagi infinite? 0. 0. Any number divide by infinite akan dapat 0. 0. So itu jawapan untuk case infinite minus infinite. Boleh ke anak-anak belajar? Boleh, sir. Boleh, sir. Boleh, sir. Boy, ah boy. Mantap, sir. Apa yang mantap? Aduh, gurang ni. Okay, apa lagi? Okay, kita teruskan pada example yang seterusnya, boleh? Boleh, sir. Okay, yang ni saya nak awak cuba buat sendiri. Tapi sebelum awak selesaikan kan, awak sebenarnya boleh simplifikan dia dulu. Awak tengok eh. Okay, ni sebelum kita buat apa-apa kan, kita nampak tak kat bawah tu benda yang sama? So kita boleh simplify dulu, jadi limit x approaches to negative infinity. Negative 2x bahagikan. So benda yang sama, anggap ni A, anggap ni A. So A tambah A? 2A. So bila 2A maksud jadi 2 set x kuasa 2 tambah x. Okay, barulah awak start masuk value. Awak tengok dia case yang mana. Faham tak? Faham. Tapi boleh cancel lagi ni. Ha, ni boleh bermaksud 2 tu boleh hilang. Ha, so masuk value kita akan dapat case infinite over infinite. Okay. So bila infinite over infinite, bahagi dengan kuasa tertinggi. Boleh? Boleh, sir. Ini pada denominator tau, bukan pada numerator. Okay, kita tengok pada contoh last. Oh, nak buat, sir. Okay, contoh last bagi topik ni. So, bila kita masukkan infinite ke dalam kita punya equation, kita akan dapat apa kes ni? Infinite tolak infinite, betul? So infinite tolak infinite, apa cara saya cakap ni? Multiply with conjugate. Okay, multiply with conjugate. Okay. So langkah pertama, kita multiply with conjugate terlebih dahulu. So limit x approaches to negative infinity. Okay, so kita buat x kuasa 2 tolak x. So tapi Zain ke? Eh? Saya tu stop sharing eh? Sir. Baru hilang ke dah lama? Baru tu. Seminit, sir. Oi. Tak ada seminit. Sedap ya seminit. Betul lah. Dia basah kan? Ada. Okay, basah ya. Okay, okay, okay. Boleh, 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 boleh. Mantap. Mantap. Nampak dah? Nampak, sir. Okay. So set x kuasa 2 tolak x tolak dengan set x kuasa 2 tambah x. Okay, darabkan dengan conjugate-nya, iaitu set x kuasa 2 tolak x tambah kita conjugate, kita akan buat simbol di tengah-tengah. So x kuasa 2 tambah x per x kuasa 2 tolak x tambah x kuasa 2 tambah x. Okay. So sekarang dah dapat, kita darab conjugate yang bawah sebelah ni per satu. Okay. So macam, macam tadi, atas darab atas, bawah darabkan dengan yang bawah. So kita akan dapat yang di atas tu, limit x approaches to negative infinity. So dia akan jadi a kuasa 2 tolak b kuasa 2, betul? So dia akan jadi set x kuasa 2 tolak x kuasa 2 tolakkan dengan x kuasa 2 tambah x kuasa 2. Okey. Bahagikan dengan
insert x squared minus x tambah x squared plus x. Okey. Yang kat atas tu kita buat macam tadi, iaitu a kuasa 2 tolak b kuasa 2. So, sekarang ni bila kita kuasa 2 kan insert, kita squaring insert, kita akan dapat yang kat dalam tu je kan. So yang kat atas tu kita boleh selesaikan x approaches to negative infinity. So kami akan dapat x kuasa 2 tolak x tolakkan dengan x kuasa 2 tambah x. Jangan lupa ada kurungan, berkan dengan x kuasa 2 tolak x tambah x kuasa 2 tambah x. Okey. So apa langkah seterusnya yang kita boleh buat? Selesaikan yang atas. Selesaikan yang mana? Atas. Numerator. Okey. So bila selesaikan atas, kita akan dapat apa? Limit x zero approaches to negative infinity. Okey. X kuasa 2 tolak x kuasa 2 akan hilang betul? Betul. So yang ni akan hilang. Tapi yang x ni takkan hilang sebab negatif x tolak x akan dapat negatif 2x. So negatif 2x pada numerator. Bahagikan dengan x kuasa 2 tolak x tambah x kuasa 2 tambah x. Okay. Kalau kamu nampak macam tu cantik lah. Okay, so bila dapat macam ni, cuba kita masuk value. Kita boleh simplify, tak boleh? Tak boleh. Kalau masuk value dapat jawapan tak? 0 per 0. Ya ke 0 per 0? Infinite per infinite. Haa, kita dapat apa? Infinite. So bila saya simplify tak boleh, so apa yang kita akan cuba adalah masukkan value kan? So bila kita masukkan value, kita dapat lihat dekat, dekat atas kita akan dapat infinite. Dekat bawah apa nak dapat? Infinite. So kalau infinite bagi infinite, kita kena buat apa? Bagi dengan kuasa tertinggi. Ha, kuasa tertinggi pada dino? Denominator. Ah, pandai. Bermaksud kalau kita punya tu tak boleh diselesaikan, kita tengok ni ni disambung ke case yang mana pula. Sekarang ni dia menjadi case infinite over infinite, betul? So bila jadi case infinite over infinite, kuasa tertinggi pada denominator yang bawah tu adalah set x squared, betul? Betul. Okay. Ni saya sambung kat sebelah jalan kerja boleh? Boleh, sir. Okay, tarik ke sebelah. Tak muat pula eh. Panjang sangat jalan kerja dia. So, dia akan jadi limit x approaches to negative infinity. So kita dah tahu apa nak kena buat, iaitu bahagikan dengan set x squared. Tapi untuk numerator kita tak boleh bagi dengan set x squared, tapi kena bagi dengan apa? X. X, tapi x yang positif ke x yang negatif? X yang negatif. Negatif. Ha. Sebab apa negatif? Sebab negatif. Infinity kita ni negatif. Faham eh? Faham je. Faham eh? Okey, kalau faham alhamdulillah. So negatif 2x bahagikan dengan negatif x, betul? Betul. Itu pada numerator. Pada denominator kita akan besarkan rumah dia. Tapi satu persatu lah, tak boleh besarkan terus. Besarkan untuk yang pertama, iaitu x kuasa 2 bahagi x kuasa 2 tolak x bahagi x kuasa 2 tambah besarkan rumah x kuasa 2 bahagi x kuasa 2 tambah x bahagi x kuasa 2. Okay, and then langkah seterusnya, apa yang kita boleh buat adalah kita tengok adakah kita boleh simplify ataupun tidak. Boleh. So pada numerator kita boleh cancel negatif, boleh cancel x, betul? Betul. Kita 2. Pada denominator x squared bahagi x squared dapat 1. X bahagi x squared tinggal 1 per x. Sama juga kat sini 1. Yang ni x bahagi x squared akan dapat 1 per x. So kita salin semula function yang kita dah simplifikan, iaitu negative infinity. Dapatlah negative 2 per set 1 tolak 1 per x, betul? Betul. Tambah 1 tambah 1 per x. Okay, itu yang kita dah simplify kat atas tadi. Okay, boleh buat apa-apa lagi tak? Numerator tu positif 2 kan? Eh sorry, positif. Dah hilang kan negatif? Okay, sorry. Okay, so langkah seterusnya kita tengok. Boleh tak simplify lagi?
Tak boleh, sir. Okay, kalau tak boleh, cuba masuk value. Dapat tak selesai? 2 per infinity. Okay. Ya ke 2 per infinity? Okay, kita kira sama-sama. So, limit. Kena ada lah, sir. Tak payah per limit. Masukkan nilai kan? So, dah tak perlu per limit sebab kita masukkan nilai. So, sama dengan 2 per set 1 tolak 1 bahagi infinite. Dapat apa? 0. So 1 tolak 0 betul? Betul. Okay, untuk yang sebelah sana, set 1 tambah 0 betul? Betul. So kita cuba simplifikan lagi. 2 bahagikan dengan set 1 tambah set 1 bersamaan dengan 2 1 tambah 1 dapat 2 per 2. So jawapan akhir dia adalah 1. 1. Okey, jelas tak dekat ni? Jelas lah. Okey. Okey, so untuk extra exercise ni saya harap kamu boleh buat sendirilah. Sebab dah hampir semua contoh saya dah bagi. Boleh. So jawapan pun ada. So ni sebagai kamu punya exercise lah. DIY. Okay. Alright. Okay. So, saya rasa sampai sini saja untuk kelas pada hari ini. Okay, next week kita akan masuk kepada nama chapter 9, Equation of Differentiation. And then, kamu dah buat long group untuk assignment tu? Dah, dah. Ada dekat dalam group kita? Dah, sir. Belum lagi. Awak please kat grup kita supaya saya boleh bagikan soalan tu kepada grup-grup. Okey, sir. Okey, sir. Boleh semua? Boleh. Tanya. Boleh. Ada apa-apa nak tanya tak? Susah soalan dia. Susah lagi. Cepat dah bagi ke? Nampak sangat tak tengok ni. Dah bagi lah. Ada 2 set Muslim. PS. Apa dia? So UPS. Aina, UPS insyaAllah minggu depan. Topik apa sah? Entah, tak tengok lagi. UPS topik 5-6. Okay, sir. Counter semua tak tengok lang eh. Sudah. Okay, 5-6 eh. Saja je nak tanya, sir. Topik 5-6 ada 3 soalan saja. Macam mana buat tu? Awak ada tanya kawan PST sign yang lain tak? Macam mana buat? Tak ada, sir. Ada, sir. Kita buat online. Kita akan run secara online. Kita punya UPS tu. And then, awak kena hantar kat GC. Oh. Kini ambil gambar tu lah. Apa dia? Soalan dekat GC lah. Soalan kita akan bagi masa, kita akan share masa kat Meet. Meet. Okay, cuma dekat GC tu saya akan attach satu assignment je macam bentuk assignment tapi dia adalah UPS. Faham tak? Faham, sir. Faham, sir. Okay. Boleh? Boleh. So, maksudnya masa jawab tu nak. Apa, Aina? Masa jawab UPS tu Meet. Masa jawab UPS Meet. Okay. Okay. Ikut kelas ke ikut kuliah, sir? Ikut kelas. Kali ni ikut kelas. Oh, okay, sir. Tapi, kejap. Ikut kelas. Ikut kelas. Yes. Ikut kelas. Jawab time kelas. Kalau ikut kuliah pun kau kuliah aku. Tak ada. Ya Allah. Okay, boleh? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay, siapa yang nak recording nanti beritahu saya? Mantap.